Gerak gimana tuh? Allahu akbar, tadi ngatlas juga. Aku sebenarnya nak sprint lepas tu skill. Benda lain pula aku buat. Lek. Mana bro? King of Tank it all. Ih, sebab ada King of Tank. Thank you for the star Romeo Maestrin. Maestrin. Macam mana dengan page sekarang ni Zon? Page eh? Page owl ke? Masih beta tank jungler ke? Masih lagi boleh tank jungler. Seperti Akai. Akai semua boleh lagi. Ayo. How often do you see a rare species like me? Lawa lazy lah ke? Bukan. Oh yo. Oh yo. Pahal lo. Diorang ni semua akan mati. Dia main cukup. Jangan ba main MF begitu ba. Aino. Sini. Ada di hidup diorang. Eh, kepada yang baru masuk, korang semua jangan lupa untuk tekan butang like tau. Butang like, butang share semua tu. I really appreciate tu. Ada yang buka alti tu. Apa bro, tak retri bro. That's gonna tickle.
not ready. Incoming! Need a helping hand? Allahu Akbar, tertarik ngatlas pula. So much energy. Wah, aja betul lah. Siap, mau tengok kau Roma MVP. Ai, tak sakit ada berawang eh, aku dapat ni. Aku jaga KDA dia yang mati. Ini sekarang mindset aku bukan nak MVP guys. Mindset aku nak mental game ni. Aku tengah mood nak mental game ni. Need a helping hand? A guy's on the way. Oh, yo. Oh, bagi data dulu ha. Kecil pun. Aduh, mati juga aku. Tentu ada tak. Dia bagus juga tapi dia sama je. Dia apa orang kata tu dia sama je. Sebab meta tank. Apa je guys? Tank jungle. Cuba korang ingat balik tank jungle apa. Cuma sekarang sawi dah tak banyak ah damage. Woi. Wah. Wow. Gila baju combo. Rika. Pakai Franco boleh boleh. Ya aku lag. Ah lag. Tu pelik lah asal aku tak gerak-gerak lagi. Tel tak Syam. Auto masuk. Boleh, korang dah boleh nampak tadi silam masuk. Hero tu kuat. Aku tak boleh go, dah. Our turret has been destroyed. Aku nak buat torong, dah semua keluar. Gerak di mana tu. Gomok lah teh gomok teh kepada ta. Oh mati dah ni. Simple but effective.
victory. Azri cool, thank you for the star. Semoga diberikan rezeki. Kenapa dia yang belum killin Spirit Sham? Sebab aku tak baca patch lagi. Hah? Ada beza ke? Aku rasa tak ada beza dah. Wah, sama aku. Silver je dia bayar.